Dah record. Okay, assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya nak buat review. Taklah review sangat, cuma nak rasa saja. Durian McD. Dari Durian McD di 24. Original katanya. So bau dia bau memang pure original durian lah. Bau durian betul. Itu saya rasa lah. Sedap lah. Durian memang sedap. Jadi buat es krim durian, sedap lah. Rasa tak texture durian? Vanila, ada vanila ke? Mesti es krim masukin vanila kot. Campur dengan, dia ditambah macam perasa duri. Ha, tu tadi. Okay, rasa durian. Vanila dia kuat. Durian dia lebih kepada lemak. Lemak durian. Bau kuat tau. Bau dia tak menyerupai dia rasa. Okay, macam rasa. Okay. Rasa vanila dengan durian dia tu macam half-half lah kan, 50-50 kan. Tapi bila dah ular-ular macam ada kuning-kuning durian tu sikit kan. Banyak rasa sikit. Bila kita ulang banyak kali rasa, banyak rasa durian. Ngabik, durian dia akan rasa banyak dalam mulut lah. So macam vanila dia, kita dah telan, dah telan, dah telan. Tinggal lidah kita tu, tinggal rasa durian dia tu ada lagi walaupun kita dah telan. Untuk harga boleh tahan lah, RM8.99. Wow, harga dia? Ya. RM8.99. Tengok. Harga RM9. Bye. Tapi kalau korang beli durian kat luar pun, sebiji RM10, RM15 satu. Kalau durian D24 ni. So kalau korang nak rasa original, kena beli durian betul lah. Tapi yang ni rasa sama, tapi dia sejuk lah. Conclusion dia boleh belilah. Mahal sikit lah, tapi manis lah sikit tapi boleh lah. Manis tu manis tambah-tambah lah. Dia manis, dia tambah sendiri. So tambah gula ke apa tak tahulah. Dia lebih sikit manis. Kalau durian yang original dia tak manis. Dia macam di 24 ni dia lemak je. Dia lemak berkrim gitu. Tak sekali manis macam ni. So yang ni dia dah tambah-tambah semua. Nak bagi sedap lah. So akhirnya untuk keseluruhannya dia jadi sedap. Sedap dan tinggi sikit harga. Okay, itulah saja. Tapi kena tu.